Fungsi yang pertama yang paling penting ialah membuang air yang berlebihan daripada badan kita. Yang kedua, membuang garam yang berlebihan, terutamanya garam sodium dan garam potasium. Yang ketiga, membuang bahan kumur, contohnya bahan urea atau bahan toksin yang lain. Yang keempat, ginjal kita juga mengeluarkan hormon yang membantu untuk badan kita membuat sel darah merah. Dan yang terakhir, ginjal kita menghasilkan vitamin D yang aktif untuk kesihatan tulang. So apabila ginjal kita rosak, ginjal kita tidak lagi boleh membuang air yang berlebihan. Oleh itu, air ini terkumpul di dalam badan kita, terutamanya di bahagian kaki dan di dalam paru-paru. Bila air yang berkumpul di dalam di bahagian kaki, kaki kita akan jadi bengkak. Dan jika air terkumpul di dalam paru-paru, menyebabkan kita sukar untuk bernafas. Fungsi yang kedua, sebagaimana yang saya cakap tadi, adalah untuk membuang garam yang berlebihan. Garam sodium menyebabkan air juga boleh menyebabkan air terkumpul di dalam badan. Dan apabila garam ini berada di paras yang tinggi, dia akan menyebabkan sukar untuk mengawal tekanan darah. Jadi kita terpaksa mengambil lebih banyak ubat tekanan darah. Yang garam potasium pula adalah garam yang agak berbahaya, di mana boleh menyebabkan jantung kita berhenti secara tiba-tiba. Ginjal juga membuang bahan kumur yang urea dan bahan toksin yang lain. Apabila bahan kumur ini menjadi tinggi di dalam badan kita, kita akan jadi kurang selera makan, kita akan rasa loya dan kita akan selalu rasa mau muntah. Fungsi yang keempat, mengeluarkan hormon yang dipanggil hormon eritropoietin. Hormon eritropoietin ini bertanggungjawab untuk membuat sel darah merah. Apabila kita kekurangan hormon ini, paras sel darah merah kita akan menjadi rendah, ataupun ini juga dipanggil kondisi anemia. Bila kita kurang darah, kita akan selalu berasa letih. Fungsi yang terakhir yang ingin saya maklumkan ialah menghasilkan vitamin D yang aktif. Vitamin D yang aktif ini memastikan tulang yang sehat. Sekiranya kita kekurangan vitamin D yang aktif, tulang kita akan menjadi lemah dan menyebabkan mudah untuk patah tulang. So biasanya apakah kita penyakit buah pinggang biasanya dipanggil penyakit buah pinggang kronik atau chronic kidney disease, ataupun biasanya kita lebih kenali sebagai CKD. CKD ini adalah penyakit yang progresif, di mana dia akan mengambil masa yang lama daripada masa bulan ataupun tahun untuk dia menjadi semakin turun. Ada beberapa tahap di mana kita panggil tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 3B, tahap 4 dan tahap 5. Thank you.
tahap 4 dan tahap 5. Semasa tahap 1, paras kerosakan itu sedikit dan fungsi buah pinggang kita melebihi daripada 90%. Dan daripada tahap 1 dia boleh menjadi ke tahap 2. Bila ke tahap 2, fungsi buah pinggang kita berkurangan sedikit di paras 60-89%. Dan tahap yang paling teruk ialah tahap 5, di mana fungsi buah pinggang kita berada di tahap kurang daripada 5%. Di tahap ini kita juga panggil ini kegagalan ginjal di peringkat akhir ataupun kidney failure. Kegagalan ginjal, dan pada tahap ini kita memerlukan rawatan yang komprehensif untuk mengelakkan daripada kematian. Sekiranya kita tidak mengambil apa-apa rawatan pada pada tahap ini, penyakit buah pinggang tersebut boleh menyebabkan kematian, right? Sekiranya kita dapat diagnose pesakit CKD ini pada tahap 1, 2, 3A, 3B di sini, banyak perkara yang doktor boleh nasihatkan dan rawatan diberikan untuk memperlahankan kerosakan ini. Sekiranya ibu-ibu, bapa-bapa mempunyai stage 2 CKD dan tidak mengambil apa-apa rawatan, tidak mengambil apa-apa ubatan ataupun langkah-langkah untuk menahan buah pinggang ini dari menjadi semakin teruk, fungsi buah pinggang ini boleh merosot dengan kadar yang lebih cepat. Ya, di peringkat sini kalau kita dapat tahu dengan lebih awal, kita boleh memberi rawatan yang boleh memperlahankan kerosakan buah pinggang. Sebab itu, screening ataupun test-test ujian, walaupun kita tidak ada mempunyai apa-apa tanda, perlu dijalankan. Right? Kebanyakan pesakit yang mempunyai CKD tahap 1 hingga ke tahap 3B ini tidak mempunyai apa-apa tanda. Dia adalah silent disease. Jangan lupa like dan subscribe.